Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Bertemu kita di kelas dalam talian bagi mata pelajaran teknologi maklumat dan komunikasi. Baik, untuk pengetahuan semua, Cikgu Nabilah akan mengajar kelas 6 kreatif, manakala Cikgu Salmah akan mengajar kelas 6 inovatif. Baik, tajuk perbincangan kita hari ini ialah unit 1 pengaturcaraan, iaitu kegunaan atur cara komputer. Standard kandungan 1.0 memahami pengaturcaraan. Standard pembelajaran 1.1 menyatakan kegunaan aturcara komputer dalam perkakasan harian. Pada akhir pembelajaran hari ini, cikgu harap semua murid dapat menyenaraikan 5 contoh komputer benam dalam perkakasan harian. Tahukah kamu, sesetengah perkakasan harian yang terdapat di rumah kamu mempunyai aturcara komputer? Contohnya ialah televisyen pintar, pendingin hawa, ketuhar gelombang mikro dan mesin basuh elektronik. Aturcara komputer yang terdapat pada televisyen pintar membolehkan kita mencapai aplikasi internet dan melakukan pelbagai fungsi interaktif. Manakala, aturcara komputer yang terdapat pada pendingin hawa membolehkan kita menetapkan, mengesan dan menyelaraskan suhu bilik berdasarkan isyarat yang diterima daripada pengguna. Seterusnya, aturcara komputer yang terdapat pada ketuhar gelombang mikro membolehkan kita melakukan pelbagai cara memasak. Aturcara komputer yang terdapat pada mesin basuh elektronik membolehkan kita mengesan berat muatan, menentukan cara basuhan, menentukan tempoh bilasan dan masa putaran. Apa itu aturcara? Aturcara ialah satu set arahan mengikut urutan yang mengarahkan komputer membuat sesuatu. Sesetengah perkakasan mempunyai komputer benam. Komputer benam mempunyai aturcara komputer yang menentukan cara perkakasan itu berfungsi. Kegunaan aturcara adalah untuk memastikan perkakasan dapat melakukan tugasan mengikut tetapan. Baiklah, mari kita lihat contoh bagaimana Narish mengira perbelanjaan wang sakunya menggunakan kalkulator digital. Baik, kita lihat di sini. Narish mengira perbelanjaan wang sakunya dengan menggunakan kalkulator digital. Jadual berikut menunjukkan perbelanjaan Narish pada suatu minggu. Bagaimanakah Narish dapat mengira baki wang sakunya pada hujung minggu tersebut? Ya, bagi memudahkan pengiraannya, Narish menggunakan kalkulator digital. Di sini, kalkulator digital adalah salah satu contoh perkakasan yang mempunyai aturcara komputer. Dengan menggunakan kalkulator digital, Narish dapat mengira perbelanjaan wang sakunya dengan mudah dan cepat. Baiklah, begitulah tadi pengenalan kepada tajuk pengaturcaraan, iaitu kegunaan aturcara komputer dalam perkakasan harian kita. Baik, cikgu harap semua murid dapat menyenaraikan 5 contoh perkakasan harian yang terdapat di rumah kamu yang mempunyai aturcara komputer. Selain itu, kamu dikehendaki menekan link yang diberikan untuk menjawab soalan kuis. Pastikan kamu membaca soalan dengan teliti. Rujuk buku teks jika tidak faham. Semua jawapan ada dalam buku teks. Jika masih tidak memahami, kamu boleh juga ulang main semula video ini ya. Akhir sekali, jangan lupa like dan subscribe video ini. Terima kasih. Jumpa lagi.